මොකද දිවිච අමාත්‍යංශ ලංකාවේ ප්‍රබලම අමාත්‍යංශ 2004 අනුර කුමාර දිසානායක Facebook ජනාධිපතිතුමාද අපිට නිවන්සු කියලා බයින්නේ ආ කුණු හර්ම පන්තියක් යන බලන් Facebook එකේ JVP ගේ කමෙන්ට්ස් ටික බලුවා නම් තිත්ත කුණු හර්මෙන් බයින්නේ රට හදනවා දැඩිය ඒගොල්ලන්ට හොඳ මේ ටියුෂන් පන්තියක් දැමන අපි හාමුදුරනි ඒ තරම් කුණු හර්ම උගන්වනවා අනුර කුමාර දිසානායක Onah agan amatian sediga, krusi karma, idam, wari marga, apa su sampan? Hah? Eka harga yang betul ada. Idan mana? Chandra Sena Vijay Singha, Divar Daha Jala Sampan, Kedi Lal Kanta, Kudaha Gramya Karmanta. Aisemese amatian sedi bentuk apa tidak ini? Vijita Hera, Sanskrit kah jati ke rumah? Dalam hari kita bom bega apa ya? Pihak hamdulillah ini Sanskrit ini pun ini. Biman ratna aja, niho jam itu hatar dengai. Khusi karena ini nam wari marga pasu sampat. Nihal galap pati, diwar dah jadi sampat. Suril hamdulillah ti kuda hak karmant, grami karmant. Saman tuh idya ratna ini dosa macam ni. Arah ini ya udah. Ara mukat deh ke leak kat pipa gila lagi uye, ne? Ara ada na, wari marga yojana kerumih, Sanskriti ha jati guru meh, deh meh andu kerabu aye, kerabu deh benan, deh udah khadno kira penanggat ta, an ekra, kohom deh kira sali bidang keruwe, kodi kiyak bidang keru ada, prachara na khati utu sana, ada pu wewak meh api hamdroni, deh meh atama yanne, Melbourne yanawa. Italia, nama, ha, rata berangan ni nampu dia leh. Dan kian tu beranen luar distrik ke, dulu mamanu kau metu bagi bank kau rodan nama. Dan mihin nak kian tu JVP ke naik ya kau tu dia leh. Rata pan ni kerana bar dende puluan dah dende kini nama. Mangu kau abio kira puluan nak kabinet dah ayak kian lagi ramat ini ben na, dah dapat ni. Dan mud baik ni hati. Dan kau rodan saji bagi hanon kian nama kau hora, dusi dia, ha, tiada itu guna pokok ni baik nama. Orang niwan suwe. Dan niwan suwe prata kerana apa yang hamdulillah ni, niwan tak kira ni, main dah mahat terus horak kira kira niwan suwe prata nak kerana itu, na itu mata. Hei, dengan fatang kerana alu tengah na RIP, rest in peace. Dan dah nak kau tu tanu di sana ikut hidup ini gila, apa yang hamdulillah, hau agaknya ni beri, udah sekarang ni irida terpamanai, tiusan yang rasa ni irida ni, dengan alu di sana ikut, udah sekarang dia, alu dah sekarang kau mana? Nih, mah anu orang yang handin ni bang, yang buat dendam para tumpara pura nak kian lagi ada. Kau mana kerana? Apa yang hamdulillah ni? Pali bentuk batagaran lagi apa? Lal Kanta, Sunil Handun nanti, CID ada kerana kian ni. Dekat CID bentuk dia no. Dekat kau tu. Kian tu di sana kau kerana apa? Kau mana kita? Apa yang hamdulillah ni? Ugan nandu kau kerana? Pali men tu watakaran ni hendak kira la, gahapiau marapiau kira la, kau mana polisi tu hati anda tu ini kira la, ni dah, abe, orang tu betul mana? Kalpa nak kalau band mereka tu kau hidup ini kira la, kau ni mereka bear ini kira la, anurah disana aja, ke khanda mana bear ini dah, peraduga kami ke hidupu, ada taruna lama ya, awu dua tak istri India tu kira la, tama wibawa ke pas sila ne, awu deh namat matang ne, mana pas antar, mudah lagi ne. Mata band hari ada. Aja baksan kita asuji kan? Kita mana band ni? Mike ada heuwe. Itu mah hari ada kita hilal, lihat hilal kita. Kanan tuh unnya hari ada lagi ada. Lame Facebook kayak komen tag kita hari ini. Apa mereka yang orang itu kita tuh dekohon itu valu urek pagi, Cina urek pagi. Mat tuh nya aku hon kita. Ini mangga ke resmi kita kita. Kita bukan dewa dewa selama orang dalam band na. Bang taru eh taru ni apa kita taru ini? Abi mana taru ni apa kita taru? Bidan tini taru ni paint baragan. Abi taruh ni apa kita taruh ane? Mami itu mana kian ane? Ibu aku pas lah ikpan denda. Mee rata bahu kita jadi tak ke salir ke bidang kerana itu ikpan dia denda. Ibu aku pas lah. Icara hilang. Itu mana kapau kapau kehli kapau? Eh apa kita jual ane? Nenah? Eh mana kiuwe? Ini sah. Tamu nasar bi matak kerana mee tamai prodab. Mee tamai boruwa. Mee rata ayin sekat taruh ni om. Aurud dahagin paru seraya, orang golul orang katakan orang ganon.
ඒ තරුණයාව හදනවා අම්මටයි තාත්තටයි විරුද්ධ වෙන දැනට. කොහොමද සංස්කෘතිය? අම්මටයි තාත්තටයි අම්ම කිරිපොල හදපු තරුණයාව හදනවා අම්මටයි තාත්තටයි විරුද්ධව. ඒගොල්ලන් තමයි මේ සමහර අය කියන්නේ රට බාර දෙන්න ඕනේ කියලා. ආපමන දෙන්නේ මෙහෙම කරනවා. දෙබාරයි. හරිද? මොකද වෙන්නේ? ළමයා උස්සන් යනවා. ජේවීපීට කියනවා සීනුව හැංගුවට මාලිමාව ඉස්සරහට දැම්මට ඔය ගෝනි බිල්ලෝ ටික තමයි ඉතුරු වෙලා තියෙන්නේ අද.